Teknologi kecerdasan buatan AI seharusnya dimanfaatkan untuk meningkatkan kualiti hidup masyarakat dan bukan keuntungan ekonomi sahaja. Raja Permaisuri Agong Raja Zarif Sofia yang merupakan Chancellor Universiti Teknologi Malaysia UTM bertitah sebagai sebuah universiti yang diamanahkan untuk menjadi peneraju dalam penyelidikan teknologi AI. UTM perlu memastikan teknologi berkenaan digunakan dengan bertanggungjawab dan beretika. Kita sebagai masyarakat yang terpelajar mesti memainkan peranan dalam menangani kerosakan alam semula jadi. Ianya bermula dengan perubahan sikap dan rasa tanggungjawab untuk memelihara dunia kita ini untuk generasi yang akan datang. Baginda bertitah pada Majlis Peristiharaan Pro Chancellor dan Majlis Convocation UTM kali ke-68. Turut berangkat ke istiadat ini, Pro Chancellor UTM Cik Puan Mahkota Khalida Johor dan Tan Sri Jamaluddin Ibrahim. Raja Zarif Sofia turut menzahirkan harapan agar semua pihak dapat bersama-sama menjadikan wawasan UTM 2030 yang sedang dalam fasa pembangunan satu program yang berjaya dan meletakkan nama universiti ini sebaris dengan universiti terkemuka dunia. Sumbangan peralatan sukan kepada golongan belia luar bandar antara platform mengaktifkan kumpulan sasar dalam aktiviti sukan. Laporan itu antara perkembangan semasa dari Johor. Erwin Zaid teruskan dengan laporan yang telah disediakan. Otto, 21 persatuan belia di Pengerang dekat Kota Tinggi menerima sumbangan peralatan sukan berjumlah RM50,000. Pemberian itu memudahkan aktiviti yang telah dirancang persatuan belia di daerah berkenaan. Dengan adanya pemberian ini, memang kita fokus utama kita memang untuk sukan lah. Sebab kita pun di Pengerang ada yang mewakili ASEAN, sukan ASEAN. Contohnya macam petang. Kita ada di Semenju sendiri, saya, belia saya mewakili Johor ke Sukma dalam petang lah, dalam sukan petang. Jadi kerajaan negeri Johor sendiri pun memang memberi keutamaan pada belia, terutama sekali dalam bidang sukan lah. Sumbangan dijangka memanfaatkan lebih 5,000 ahli persatuan belia. Program Jelajah Media Johor 2024 edisi ke-8 terus menyantuni kumpulan sasar. Kali ini, Kelab Media Johor KMJ ke perkampungan orang asli Tanah Abang Mersing. Lebih 700 penduduk asli disantuni dengan tumpuan program kepada penjagaan kesihatan dan pendidikan. Penganjuran kali ini mendapat kerjasama Regency Hospital Johor Bahru, Lions Club Iskandar Puteri. Tentunya program ini merupakan program contoh. So saya berharap agar ramai lagi ataupun agensi di luar sana, especially agensi korporat, cuba datang dan menjantuni kaum-kaum di luar bandar. So sedikit sebanyak dapat membantu pihak luar bandar ini dari segi pendidikan dan kesihatan beliau. Jadi apa yang kita buat tahun ini ialah kita bagi pemeriksaan kesihatan untuk purata gula 3 bulan. Jadi biasanya kalau macam biasa-biasa kita hanya bagi cek gula yang biasalah, kena puasa. So yang ni tak perlu puasa. Kita ada BP, kita ada doktor consultation, kita pun ada pemeriksaan mata daripada kita punya partner juga Icemate dengan Lions Club Iskandar. Program melibatkan penyertaan wakil media pelbagai agensi termasuk Jabatan Penyiaran Johor. Salasa adulis, nama saintifik untuk buah salak. Walaupun sukar dijumpai di selatan tanah air, terutamanya di Johor, namun tanaman itu cuba dikomersialkan dengan lebih inovatif dan kreatif. Kebun salak seluas 3 ekar di Pontian telah diusahakan Norman Ali sejak 13 tahun lepas. Kini hasilnya berjaya dituai antara 100 hingga 200 kilogram sebulan. Pertama-tama saya suka buah salak, tapi itulah, saya nak makan payah. Jadi saya rasa saya kena tanam sendiri untuk saya makan sendiri. Dan kebetulan saya dapat daripada benih daripada kawan saya daripada Kelantan. Jadi cuba tanam, cuba mula tanamlah sedikit dia sikit. Lama-lama nampaknya dia berkembang dan permintaan sangat banyak. Jadi saya teruskanlah tanaman salak ni.
potensinya sangat tinggi kerana kalau salak daripada Indonesia ni rasanya lain. Tak sama rasanya dengan salak di Malaysia ni sebab rasanya memang sangat berbeza kerana mungkin daripada kualiti tanah lah. Rasanya lain nanti, memang lain. Beliau turut merancang untuk memperluas kawasan tanaman dan berkongsi pengetahuan dengan usahawan yang berminat untuk menjana pendapatan sampingan. Otto, setakat ini sahaja perkembangan dari Johor. Kembali semula bersama anda untuk laporan lain dan berita wilayah. Baik, terima kasih Herwin langsung dari Johor. Melaka dipilih negeri pertama untuk jelajah Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Petra Skuad Zon Selatan hari ini. Ia bertujuan meninjau dan mendapatkan maklum balas langsung mengenai isu tenaga dan air tempatan. Nurul Ashikin Abdul Halim ada laporannya. Jelajah Petra Skuad turut menekankan agenda penguatkuasaan dan memperkasa pelaksanaan dasar dalam sektor tenaga dan air. Skuad Petra diturut dengan kita membawa semua pegawai-pegawai kanan daripada kementerian untuk turun ke lapangan. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan, pertama sekali kita berinteraksi untuk mendengar maklum balas daripada stakeholders kita sama ada di peringkat negeri, pengguna, orang ramai dan sebagainya. Jelajah menyaksikan penyerahan 5 projek siap kepada Kerajaan Negeri Melaka iaitu projek pemuliharaan Muara Sungai Baru Alur Gajah, projek pemuliharaan Muara Sungai Punggur Melaka Tengah dan projek mencegah hakisan Pantai Teluk Gong Alur Gajah. Turut diserahkan projek pembinaan stesen hidrologi, telemetri untuk program ramalan dan amaran banjir fasa 2 serta kerja-kerja pemasangan dan naik taraf peralatan mekanikal dan elektrikal bagi stesen rangkaian hidrologi nasional RHN. Kita faham Melaka juga tidak dapat lari daripada masalah asas kalau hujan turun berlebihan. Kebanyakan kawasan rendah di Melaka ini akan ditenggelami air. Itu juga satu masalah yang perlu dilihat untuk mencari jalan penyelesaian. Saya harap dengan penyerahan projek-projek ini, yang pertama kita dapat melestarikan rakyat di kawasan muara-muara sungai. Penyelesaian projek pemuliharaan muara dan hakisan pantai bakal memberi manfaat dan perlindungan kepada hampir 1,000 penduduk dan nelayan daripada risiko banjir pantai dan hakisan pantai di kawasan terlibat. Sementara, projek pembinaan stesen hidrologi melibatkan 14 stesen masing-masing, 3 buah di Melaka Tengah, 5 di Alur Gajah dan 6 lagi di Jasin. Ia dapat beri manfaat kepada penduduk sekitar dengan memberi amaran awal sebelum berlakunya bencana banjir. Nurul Ashikin Abdul Halim, RTM. 16 November adalah sambutan Hari Toleransi Sedunia yang diwartakan UNESCO pada tahun 1995. Tahun ini Melaka dipilih sebagai tuan rumah untuk sambutan Hari Toleransi Sedunia peringkat kebangsaan. Atas dasar apa pemilihan negeri bersejarah itu, laporannya bersama Farah Huda Sahiran. Dikenali sebagai negeri bersejarah, keharmonian dan kepelbagaian kaum di Melaka juga adalah keunikan negeri ini. Objektif utama Hari Toleransi Sedunia adalah untuk menyebar keharmonian serta mengukuh integrasi nasional. Kementerian telah memilih Melaka satunya sebab ini adalah negeri bersejarah dan kita juga ada di kawasan ini di mana terdapat rumah-rumah ibadat yang berdekatan tetapi memberi satu gambaran apakah keunikan negara kita di mana masyarakat majmuk-majmuk dapat hidup dalam suasana keharmonian walaupun dalam kepelbagaian ini. Jadi keunikan Melaka ini menunjukkan menjadi satu model untuk keseluruhan negara. Sempena Hari Toleransi Sedunia, Kementerian Perpaduan Negara turut mengadakan Harmony Walk yang membawa peserta ke rumah ibadat di sekitar Bandaraya Melaka dan menyaksikan persembahan kaum yang ada di Melaka. So before this, I think even now the harmony is still there. It's always been there. And just this walk is making us realise, like, kita sedar that okay, these are the places and this is how different culture apply their culture in this country. Okay, lepas itu
rasa banyak happy lah. Boleh jalan-jalan dekat Jongke ni, boleh tahu semua. Bagus. Saya memang rasa bagus. Lepas itu kan hari ini Sabtu, holiday juga. So banyak orang boleh nampak, boleh lagi mereka nak tahu Melaka ada apa semua. Kita punya history semua. Perangai hari ini kita dapat maksudnya berbagai kaum lah. Macam bercakap dengan berbagai kaum. Tak selalu jumpa pun kita boleh mengenalkan satu rahim. Satu, kita boleh berkenalan dengan kaum lain. Walaupun kita kaum Melayu, kita boleh kenal kaum Cina, kaum India. Sambutan Hari Toleransi Sedunia 2024 pada setiap 16 November ini adalah satu usaha kerajaan untuk mengetengahkan semangat dan kefahaman berkenaan dengan agama, budaya dan adat resam yang ada di Malaysia. Jadi ini adalah tanggungjawab kita untuk menyemarakkan lagi semangat muhibah antara kaum yang ada di negara ini. Farah Huda, Sahiran, RTM. Mana lagi? Seorang kanak-kanak lelaki dilaporkan hilang selepas terjatuh ketika bermain di tepi longkang besar di Bandar Baru Uda, Johor Bahru, Johor, kira-kira pukul 3.50 minit petang semalam. Ketua Polis Johor Bahru Utara ACP Balvin Singh Mahinder Singh berkata mangsa berusia 8 tahun dipercayai sedang bermain bersama dua rakan berumur 7 dan 8 tahun di tepi longkang berkenaan. Mangsa kemudian tergelincir ke dalam longkang sebelum dihanyutkan arus deras. Pos kawalan tempat kejadian telah dibuka di lokasi kejadian dan operasi pencarian bersama Jabatan Bomba dan Penyelamat Johor serta Angkatan Pertahanan Awam Malaysia giat dijalankan sehingga ke kawasan sungai berdekatan. Kes disiasat mengikut kertas inquiry polis orang hilang. Seramai 6 anggota bomba dan sebuah jentera FRT digerakkan ke lokasi kejadian sejurus menerima panggilan kecemasan bagi memulakan operasi menyelamat mangsa semalam.